Hai, Assalamualaikum semua. Okay, so aku just nak share kepada korang. Misal kata korang punya YouTube channel dah cecah, dah sampai syarat yang ditetapkan oleh pihak YouTube, iaitu 1000 subscribers dan juga 4000 jam public watch hour kan, public time watch maksudnya. So apa langkah-langkah korang perlu buat? Jadi kat sini aku nak sharekan kepada korang. Okay, so macam sekarang ni aku memang kurang juga lah dalam rumah. So jom tengok video ni sampai habis. Apa langkah-langkah yang perlu korang lakukan untuk korang jadi program partner untuk YouTube. Alright guys, let's go. Okay guys, sebelum apa yang korang perlu buat ialah masuk dekat YouTube. Masuk kat YouTube, korang pergi dekat YouTube Studio. Okay, so kalau tak ada siapa tak ada YouTube Studio tu, pergilah install kan. So dekat sini baru korang pergi dekat monetization ni. Okay guys, kalau korang tengok dekat sini, okay, syarat dia kena achieve dekat sini ialah 1000 subscriber. Okay, so macam kat sini alhamdulillah aku dah achieve lebih 2000 subscriber. Dekat sini kena achieve 4000 time watch, public watch hours. Jadi time watch lah maksudnya. Jadi kat sini alhamdulillah aku baru saja achieve 4000 lebih sikit. Okay, so dah layak lah untuk apply jadi YouTube partner. Kalau korang boleh tengok ni lah, ni aku highlight kan. Ni YouTube partner. Okay, so to get into the YouTube partner program, your channel needs 4000 public watch hours in the last 12 months and 1000 subscribers. Okay, so dia ada syarat-syarat dia. Jadi bila dah achieve dua ni, so kita tekan apply now. Okay, so once bila dah apply now, dah tekan keluar apply now, dia akan dah tekan apply now tu dia akan keluar begini. So bila dah tekan apply now, dia akan keluar benda ni. Okay, so kalau macam korang tengok ni, ni aku punya channel azharazif. Okay, so dekat sini review partner program, step 1, step 2 sign up Google AdSense, step 3 get reviewed. Okay, ada lagi ke? Tengok aku scroll. Oh, itu saja. Okay, so bermaksud dekat sini read and agree the YouTube partner program terms. This is the agreement that makes it possible for you to earn money. Okay, so aku tekan start lah. Understand the terms. YouTube partner program. Jadi kat sini kena baca lah terms ni sikit kan. YouTube will pay you 55% of the net revenue recognized by YouTube. Okay, ini semua okay, masuk dekat sini. Okay, kita baca dah sedikit review YouTube partner program terms. Payment account requirement, payment term, tax termination, governing law. So dekat sini kena tekan I accept. Lepas tu tekan accept terms. Okay, so sekarang ni tengah loading ni. Buatlah done. Okay, so dekat sini dah keluar done. Okay guys, so sekarang ni kita dah masuk ke step tu. Okay, sign up for Google AdSense. Okay, so aku tekan start. So dia akan keluar sebegini. You will be redirected to AdSense to complete this step. Okay, so tekan apa ni?
Okay, so dekat sini tadi dia dah keluar, dah ada account Google AdSense belum? So yes I have, no I have, I don't know. Okay, so dekat I don't have lah. So aku tak ada lagi account AdSense ni. Okay, kita tekan continue. Okay. Okay. So dia keluar ni. So tekan email. Okay. Okay, so kita dah sampai ke sini. So yang dekat link URL ni kita jangan sentuh. Okay. Okay, ni jangan sentuh, link ni jangan ubah. So nombor 2 ni kita pilih yes lah. Send me customer help and performance suggestion. Okay, select your country. Malaysia lah. Mana Malaysia? Type. Tu dia Malaysia. Okay, dah pilih Malaysia. Please review. Bahasa Malaysia. Okay. Terima kasih terminal. Okay. Okay. So nak baca sikit. Okay. So ini dia punya terms and condition lah. Okay. Bayaran. Okay. Okay. So ni kalau korang nak baca lah. Okay. Elok baca lah. Okay. Elok baca. Okay, lepas tu tekan yes. Create account. Okay, so bila dia dah keluar macam ni. Okay, so ni dia tunjuk macam ni. Kita tengoklah apa dia ni. Kita tekan ni tengok. Okay. Block as you don't like. Customize where they appear. Okay. Okay, tekan get started lah. Okay, so dia akan keluar begini. Payment address detail, payment profile. Okay. So dia akan keluar begini. Okay guys, so kita dah sampai ke part yang ni, payment. So dekat sini apa yang perlu korang check adalah nama, betul ke tidak. Okay. So dan yang penting alamat. So dekat sini nanti Google AdSense akan hantar. Sekejap, aku ni sikit tak nampak ni. Okay. Kat sini alamat ni kena check biar betul. So alamat korang check lah. Okay. So kalau alamat korang betul, sebab Google AdSense akan hantar surat. Okay. So kalau korang nak edit nama ke, edit lah kat sini. Okay. Dan tekan submit. Okay, so dia tinggal loading. So ni kita kena tunggu. Dia akan direct kita ke host. Okay, so dia akan keluar in progress. Okay. So bila in progress ni, so kita kena tunggulah. Lepas tu baru dia akan masuk ke step 3. Sebelum ni kalau korang perasan in progress, so selepas beberapa jam dia akan tunjuk dekat sini done, dan dia akan pergi terus
Step number 3 ni. Step nombor 3 ni dia akan in progress. Jadi kat sini maksudnya YouTube akan review korang punya channel. So nak tengok sama ada complies ataupun tak complies lah dengan dia orang punya policies. Dengan dia orang punya policies. So ini akan ambil masa. So dia orang akan email korang semula. Kalau korang baca kat sini, dia akan email semula dalam masa sebulan. Sama ada cepat atau lambat lah. Jadi kita tunggu je lah. Okay. So okay guys, itu dia step-step yang aku nak sharekan dengan korang. Bila korang dah cukup 1000 subscribers dan juga 4000 jam public watch time. Okay. So korang just ikut je step-step yang aku dah sharekan kepada korang. Lepas tu kita tunggulah apa keputusan daripada YouTube, sama ada kita layak atau tak layak untuk jadi partner dia. So dia akan bagi keputusan dalam masa 1 bulan, sama ada cepat ataupun lambat. Okay. So sampai di sini saja. Kita jumpa lagi di video yang akan datang. So next video aku akan sharekan kepada korang sekiranya bila aku dah dapat surat, apa lagi langkah-langkah yang perlu kita lakukan. Alright guys, jumpa lagi. Assalamualaikum. Terima kasih kerana menonton dan subscribe channel ini. Semoga kita semua menjadi manusia yang terbaik dengan selalu memberi manfaat kepada orang lain. Terima kasih dan jumpa lagi.